Nak nak nak. Ya, ini. Hello, bagaimana kita lah? Ah. Papa mana bagaimana kak? Ya, kan jalan jalan. Mana mana? Nah. Nanti. Bawa. Kan lah. Jom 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 jom. Mana macam tu? Hello hello hello. Jauhkan. Jauh pis. Tadi. Adik. Dah ini di sana ya? Dah ini nak kiris kah? Tendisan teman. Lawak lah. Mana kertas saya?